Subhanahu wa ta'ala disukai. InsyaAllah ta'ala kita nak baca hadis-hadis di kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah dari Imam At-Tirmidzi alaihi rahmatullah. Bismillah. Hadis 189. Sayyidina Sa'id bin Mu'adz berkata, "Akhraja ilaina Anas bin Malik wa al-Khashabi qaridin muqaddabin qaridan muqaddaban bi hadidin wa qala ya thabitu hadha qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Anas bin Malik Sayyid radhiyallahu anhu menunjukkan kepada kami cawan yang dibuat daripada kayu tebal yang ditampar dengan lapisan besi. Kemudian Sayyidina Anas radhiyallahu anhu berkata, "Wahai Sabit, ini adalah cawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nah, ini hadis ini tentang cawan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Isa bin Tahman. Nah, ini Al-Imam At-Tirmidzi di fasal atau di kitab ini nak terangkan tentang cawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia cawan bukan besar, bukan kecil. Ini sederhana. Cawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala kadahu khashab. Cawan dari kayu. Cawan dari kayu. Mughabbaban bi hadid. Nah. Kayu tebal, yang ditempel dengan lapisan besi. Nah, mughabbaban bi hadid. Qal faqala ya Thabit. Faqala ya Thabit, wahai Thabit. Qal hadha kadahu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini cawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaih. Di Malaysia kadah ini nama satu negeri, Dan di dalam bahasa Arab kadah maksudnya cawan. Kadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu cerita waktu saya di Kedah, datang Al-Habib Abu Bakar Masyhur sampai ke Kedah. Waktu dia sampai, dia kata, ini Kedah kalau kita masuk tak boleh keluar. Dia maksudnya cawan. Kalau orang masuk tak boleh keluar. Kedah maksudnya cawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Rasulullah minum dari cawan dari kayu. Siapa dia? Ini Rasulullah. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang minum dari keadaan dari cawan yang biasa, sallallahu alaihi wasallam. Yang meriwayat hadis ini Sayyidina Anas bin Malik, khadimu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Anas dia bandingkan Sayyidina Thabit, dan orang yang hadir di majlis itu, bagi mereka cawan siapa? Cawan Rasulullah SAW. Ini cawan Rasulullah, dan mereka meminum dari cawan ini atau kadah ini, mengambil keberkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau hadza qadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya cawan itu sahabat menjagakan cawan ini walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah meninggal, tetapi sahabat menjagakan, bahkan
ulama berkata kadah ini ada salah satu orang beli cawan itu dalam mungkin 800.000 dirham. 800.000 dirham. So ini cawan atau kadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, hadis yang berikutnya. Hadis 150 Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, "Maka sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadal qadari syaraba kullahu al-ma'a wal nabida wal asala wal bana." Sungguh aku pernah menuangkan berbagai jenis minuman untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke dalam cawan ini, yaitu air putih, nabid, madu dan susu. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini juga riwayat Sayyidina Anas bin Malik. Qad saqaitu Rasulullah. Ini riwayat yang tadi. قال واشترى هذا القدح من ميراث النضر بن أنس ب800,000 dirham. La ilaha illallah. Cawan itu dia dari tarikah, dari hartawan Sayyidina Anas bin Malik. Dia tertinggalkan Sayyidina Anas. Yang pegang cawan itu Sayyidina An-Nadhr bin Anas, anak Sayyidina Anas bin Malik. Kemudian yang jaga ada salah satu orang beli cawan itu dari 800.000. Tetapi Sayyidina Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu, beliau berkata, saya melihat cawan ini di Basrah, di negeri Basrah, Irak. Saya melihat cawan ini. Lepas tu Sayyidina Al-Bukhari meminum lalu kadah atau cawan ini radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Di riwayat yang lain dari Sayyidina Anas juga, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Qala an Anas qala laqad saqaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sudah pernah saya menuang Rasulullah dari cawan itu syarab kullu, berbagai minuman. Kala al-ma' air, kala wal nabid wal asal wal laban. Nabid maksudnya nabid itu ini bukan mungkin air manisan. Lepas itu sahabat meletak beberapa kurma dengan dia. Tapi lepas itu sahabat tertinggal kurma itu di dalam air. Mungkin dari awal malam ke sebelum subuh. Lepas itu mereka minum. Ulama berkata minum itu dia bagi kekuatan untuk badan. Jadi kekuatan untuk badan. Tapi tak lewatlah, kalau lewat takut hilang akal. Seperti betul ini bukan. Mungkin sebelum subuh, kalau waktu duha boleh mereka minum sampai satu hari satu malam. Ini nabid, namanya nabid. Kalau wal asal madu dan wal laban. Maksudnya Rasulullah SAW bukan sedia satu cawan untuk satu minum. Satu cawan Rasulullah mungkin makan panas dan makan sejuk, minum panas dan minum sejuk dalam satu cawan sahaja. Ini tawadhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau mungkin Sayyidina Anas, mungkin sebab
umur Sayyidina Anas bin Malik dah melalui mungkin melebihi 100 tahun. Umur Sayyidina Anas melebihi 100 tahun. Sebab doa Rasulullah SAW. Rasulullah SAW mendoakan untuk Sayyidina Anas tiga doa. Seluruh doa itu Allah Subhanahu wa Ta'ala dikabulkan. Allah kabulkan doa Rasulullah. Sebab doa-doa Anbiya mustajab. Doa-doa Nabi mustajab. Dan ya Rasulullah berdoa lagi. Wahai Rasulullah, doakan untuk saya. Rasulullah SAW, Allahumma atil umrahu. Wahai Tuhan, memanjangkan umur Anas. Ya, tinggal melebihi 100 tahun. Akhir sahabat meninggal, ada khilaf. Sayyidina Anas bin Malik di negeri Basrah. Sayyidina Anas yang meninggal. Akhir sahabat. Kata Allahumma atil umrah wa akthir waladahu. Membanyakan zuriyat Anas. Ya, Sayyidina Anas kata, saya dibumikan dari anak-anak dan cucu saya melebihi 100 anak dan cucu. Sayyidina Anas. Kalau wa adkhilhul jannah. Allah memasuki Anas syurga. Sayyidina Anas, wa ana antadhiru hadhihi da'wah. Sayyidina Anas, saya tunggukan dakwah yang ketiga, masuk syurga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kata, mungkin Sayyidina Anas Allah memberikan umurnya, dia nampak, melihat orang-orang sudah ada cawan untuk air, sudah ada cawan untuk teh, sudah ada cawan yang khas untuk ini. Dia melihat macam terkejut. Sayyidina Anas bin Malik, laqad ra'aitu Rasulullah. Di zaman Rasulullah satu cawan sahaja. Rasulullah minum biasa, minum teh atau minum madu atau sebagainya. Radhiyallahu ta'ala anhu. Naam. Hadis 121, Sayyidina Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhu berkata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulul kisana bi-khutabi." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memakan kita seperti mengkimun, tetapi ukurannya lebih panjang dan kurma yang baru masak. Karena yakulu al-kitha bir-rutab. قال عن عبد الله بن جعفر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. سيدنا عبد الله بن جعفر، سيدنا عبد الله بن جعفر ابن عبد ابن أبي طالب ابن أبي طالب، سيدنا جعفر بن أبي طالب، سيدنا علي بن أبي طالب وأشينيا، سيدنا عبد الله بن جعفر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل القثاء بالرطب. قثاء تيمونا dengan rutab. Ulama kata rutab itu, kurma itu makanan panas. Timun itu sejuk. Kalau satu atau seorang makan makanan yang panas dengan makanan yang sejuk, ini lagi baik, beberapa faedah untuk badan. Karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakan qutha itu timun dengan kurma. Karena itu Rasulullah ya'kulul qutha bil rutab. Naam.
Sebab juga ulama kata wata ini makanan yang sejuk, rutab makanan yang panas. Di riwayat yang lain, an Aisyah radhiyallahu anha qalat aradat Rasul ummi an tusamminani lidukhuli ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di riwayat Sayyidina Abu Dawud Ibn Majah, waktu Sayyidatna Aisyah, waktu dia berkahwin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibu Sayyidatna Aisyah mahu Sayyidatna Aisyah berimu sikit sebelum dia kawin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas itu Sayyidatna Aisyah berkata, ibu saya memakan untuk saya berbagai makan-makan, mungkin tak ada faedah. Sampailah ibu bagi Sayyidatna Aisyah uftha dengan rutab ini, timun dengan kurma rutab. Lepas itu Sayyidatna Aisyah kata, badan saya ilmu sedikit, lebih makanan itu. Mungkin makanan itu mungkin ada khasiat untuk salah satu badan manusia, untuk salah satu badan yang lain mungkin tak bagi khasiat ini. Sebab tabiat keadaan badan manusia ini berbeza dari orang ke orang yang lain. Ini riwayat Sayyidatna Aisyah. Qalat falamma aqbal qalat hatta at'amatni dhalik. Naam. Radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Sayyidina Abdullah bin Ja'far juga radhiyallahu anhu, sebab Sayyidina Abdullah bin Ja'far waktu itu dia masih muda, seperti Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Al-Husain. Sayyidina Abdullah bin Ja'far selalu dia di rumah Rasulullah SAW. Ayahnya Sayyidina Ja'far yang dia mati syahid di beberapa Mu'tah, radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Lepas itu Rasulullah menjaga anak-anak Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib selalu di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, saya satu hari melihat Rasulullah SAW di satu tangan ada timun itu kutha, di satu tangan yang lain ada kurma. Nah, Rasulullah mungkin makan sikit, lepas itu dia makan sikit Rasulullah salawatu rabbi wassalamu alaihi. Hadis 192, Sayyidatna Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulul bittikha birutabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memakan temikai dengan kurma yang baru masak. Yaqul al-bittikha birrutab. Ulama berkata juga ini temikai makan sejuk, dan rutab ini makan yang panas. Nah, Rasulullah makan ini dengan ini, kurma dengan temikai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau kada syar dzalik fi khabar sahih yaksiru harra hadha barda hadha. Di ulama perawatan atau kesehatan mengambil faedah dari hadis Rasulullah SAW. Walaupun di zaman Rasulullah mungkin ilmu kerawatan tak luas, tetapi sekarang ulama melihat hadis-hadis Rasulullah SAW, seperti kalau orang minum sunat yang minum kalau dia duduk, bukan dia berdiri, makruh. Melainkan kecuali Zam-Zam, barakallahu fiik, kecuali air Zam-Zam. Air Zam-Zam kalau orang minum walaupun dia berdiri tidak ada masalah. Air Zam-Zam sahaja. Minum yang lain sunnah orang
minum waktu dia duduk. Dia ada satu doktor mungkin di negeri putih, dia ada dia nak tulis satu kitab untuk beberapa faedah atau beberapa khasiat kalau orang minum waktu dia duduk. Tapi dia selalu melihat salah satu belajar di kulit itu. Dia kalau dia nak minum dia duduk. Satu kali, dua kali, lepas itu dia memanggil orang itu. Dia tanya, dia belajar. Buddha itu belajar Muslim. Dia tanya, kenapa kamu minum waktu melainkan kamu duduk? Dia kata ini Rasulullah SAW ajarkan kita, disunahkan kalau kita minum waktu kita duduk. Dia terus masuk Islam. Karena buat satu kitab ada beberapa khasiat, beberapa faedah untuk badan. Kalau orang minum waktu dia duduk. Tapi Rasul kan kamu sebelum 1400 tahun dah bagi tahu kamu faedah ini. Sallallahu ala Sayyidina wa Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini karena Rasulullah yakul al-bittikha berbuta. Hadis 163, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u baina khibzi wa qutabi." Aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan buah melon dengan kurma yang baru masak secara bersamaan. Nah, secara bersamaan. Yakul al-khibza berbuta, buah melon dengan kurma. Sebab khirbz itu sejuk, rotab juga panas. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadatsana Hadis 154, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata, An-Nabi sallallahu alaihi wasallam akana bittikhab birrutbi. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memakan buah tembikar dan kurma yang baru masak. Seperti hadis yang kita baca. Bismillah. Hadis 165. Kana an-nasu idza ra'aw awwala thamari ja'u bihi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa idza akhadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma barik lana fi thimarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa fi mudina. Allahumma inna Ibrahim abduka wa khaliluka wa nabiyuka wa inni abduka wa nabiyuka wa innahu da'aka li Makkah wa inni ad'uka lil Madinati wa bimithli ma da'aka bihi li Makkah wa mithlihi ma'hu. Qala thumma yad'u asfara walidin yarahu wa yu'tihi dhalika as-samara. Apabila para sahabat melihat buah yang pertama dari pohon yang mereka tanam, mereka akan segera memetik dan membawanya kepada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW akan memegang buah itu sambil berdoa, Ya Allah, berikanlah berkat kepada kami melalui buah-buahan kami, berkatilah kota Madinah kami, berkatilah ukuran dan timbangan kami. Ya Allah, sesungguhnya Nabi Ibrahim itu hamba-Mu, kekasih-Mu dan Nabi-Mu. Sesungguhnya aku juga hamba-Mu dan Nabi-Mu. Sayyidina Ibrahim pernah berdoa kepada-Mu untuk Makkah, dan sekarang aku berdoa kepada-Mu untuk Madinah. Dengan doa yang sama dipanjatkan oleh Sayyidina Ibrahim AS kepada-Mu untuk Makkah, dan satu gandengan yang sama sepertinya. Kemudian Rasulullah SAW akan memanggil anak yang paling kecil yang baginda sallallahu alaihi wasallam nampak dan memberikan buah itu kepadanya. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di satu tunjuk dan satu dari sahabat radhiyallahu taala anhu, kalau buah-buahan dah zahir, mereka nak Rasulullah SAW, mereka nak mengambil keberkatan
Rasulullah SAW terus membawa buah-buahan itu terus pergi jumpa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bagi Rasulullah buah-buahan itu. Sebab Madinah yang punya ada kurma, buah-buahan kurma, tamar. Kala ja'u bihi ila Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab sahabat pergi jumpa Rasulullah, bagi Rasulullah buah-buahan yang awal. Sebab mereka nak mengambil keberkatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau faida akhadahu Rasulullah, kalau Rasulullah memegang buah-buahan itu kurma, Rasulullah terus berdoa. Rasulullah terus berdoa Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma barik lana fi thimarina. Ya Allah, berikan keberkatan dengan buah-buahan kita dan kota-kota kita, yaitu Madinah. Wa barik lana fi sa'ina wa fi muddina, dan makanan-makanan kita. Allahumma inna Ibrahim abduk wa khaliluk wa nabiyuk wa inni abduka wa nabiyuk. Ya Allah, ya Tuhan kita, sesungguhnya Nabi Ibrahim kekasihmu dan Nabi-Mu, wa inni abduka wa nabiyuk, dan aku, yaitu Rasulullah SAW, hamba-Mu dan Nabi-Mu. Wa innahu da'aka li Makkah. So Sayyidina Ibrahim berdoa dengan Makkah, waj'al hadzal balada mubarakan, jadilah negeri Makkah negeri yang keberkatan. Sayyidina Ibrahim, Rasulullah berdoa untuk Madinah. Kalau innahu da'aka li Makkah wa inni ad'uka lil Madinah bimithli ma da'aka bihi li Makkah. Saya berdoa untukmu, berdoamu untuk Madinah seperti doa Sayyidina Ibrahim, dan lagi satu kali ganda untuk Madinah. Kalau tumiru asrar, ini akhlak Rasulullah. Kalau dia berdoa, semua orang ramai dari sahabat datang, Rasulullah cari budak yang kecil. Kasih sayang Rasulullah bagi rutab atau kurma itu, bagi budak yang Rasulullah melihat di jamaah atau dari jamaah yang datang jumpa Rasulullah, bagikan dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini akhlak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. قال فيعطيه ذلك التمر. نعم. Sebab ulama berkata budak-budak dia suka makan manis, buah-buahan atau sebagai halwa atau sebagainya. Ini yang pertama. Yang kedua, kalau orang yang bagi Rasulullah macam mana? Bukan orang biasa. Kalau orang yang bagi mereka budak-budak ini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, budak-budak ini lagi gembira, lagi seronok. Kalau Rasulullah yang dibagikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, Bismillah. Hadis 166. Sayyidina Al-Bayy binti Muawwidh bin Afra berkata, Wa'asani Mu'adz bin Afra بقناع من رطب وعناء أجر من كساء صب. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الكساء فأتيته بها وعنده حلية فانقلبت عليه من البحرين فملأ يده منها فأعطانيه. Sayyidina Mu'adz bin Afra radhiyallahu anhu menyuruhku bagi membawa sepiring kurma yang baru masak dengan kisah kecil berbulu halus untuk Rasulullah SAW. Baginda SAW begitu menyukai kisah. Aku membawa piring berisi kisah itu ke hadapan baginda SAW.
Pada masa itu, di samping Rasulullah SAW ada hadiah perhiasan dari Bahrain. Baginda SAW mengambil segenggam penuh perhiasan itu lalu memberikannya kepadaku. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. عن الربيع بنت معوذ بن عفراء بعثني معاذ ابن عفراء Pakcinya Sayyidatuna Rubaiyah, ibu ayahnya namanya Muawwad. Nah, tapi pakcinya namanya Mu'ad. Muawwad ayahnya. Mu'ad pakci Sayyidatuna Ar-Rubaiyah. Ini nama perempuan, bukan laki. Ar-Rubaiyah nama perempuan. Lepas itu pakcinya dia menghantar hadiah pada Rasulullah SAW berupa dengan kurtha itu. Kalau alaihi ajrun min kurtha. Saya sampai bagikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menyukai timun itu dengan rotab. Nah, kalau qaddimat alaih min al-bahrain. Waktu hari itu ada hadiah. Ada mungkin ghanimah, hartawan atau harta yang menghiasi. Sampai Rasulullah dari Bahrain. Rasulullah terus ambil dari hilya-hilya atau perhiasan itu, mungkin pakaian atau sebagainya, terus dia bagi budak itu. Dia semua tak lupa hadis ini. Lepas dia berwayat hadis ini. Sayyidatuna Ar-Rubaiyah bintu Muawwad radhiyallahu anha. Qal famala yadahu minha fa'atani. Rasulullah masukkan, mempenuhkan tangannya berbasuh bagi Sayyidatuna Ar-Rubaiyah. Ini pemurah hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nampak ini mewah bagi sedikit, Rasulullah mempenuhkan tangannya berbasuh bagi Sayyidatuna Ar-Rubaiyah radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Hadis yang terakhir, hadis 197. Sayyidatuna Ar-Rubaiyah binti Muawiz bin Afra radhiyallahu anha bercerita, "Ataitun Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kina'in min waqadin wa adri zubbin fa'atani minna kabbihi udiyan wa qalat sahaban." Aku datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membawa segeling kurma yang baru masak dan kita seperti mentimun kecil berbulu halus. Lalu Baginda sallallahu alaihi wasallam memanas dan memberi aku segenggam penuh perhiasan ataupun emas. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Ataitu Nabi qad bi qina'in min rutabin. Akhir Wabin fa'atan min akfihi huliyan atalat dhahaban. Dari riwayat ini emas, bukan harta yang biasa, harta yang paling mahal. Harta yang paling mahal bagi Sayyidatuna Ar-Rubaiyah bintu Muawwad radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha wa radhiyallahu ta'ala an sahabati Rasulullah ajma'in. Kita insyaallah berhenti dengan baru keadaan minuman Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yarzuqana kamal at-tawfiq wa kamal al-khasyah wa kamal al-istiqamah. Nasallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la yaj'al fina wala minna wala ma'ana syakin wa mahrum. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-ikhlasa wal-yaqin ya rabbal alamin. Allahumma la taj'alna fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wa la 'ayban illa satartah wa la maridan illa shafaitah wa la mayyitan illa rahimtah wa la hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa ridha wa lana fiha na'imun wa salah illa qadaytaha wa yassartaha ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعبادك الصالحون.
ونعوذ بك مما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم عبادك الصالحون وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نسألك أن تفرج على إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم احفظ إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم على من عاداهم يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم سدد سهامهم. اللهم احفظهم وانصرهم واجعل لهم الغلبة والتمكين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود الظالمين فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم خالف بين قلوبهم وألسنتهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. اللهم سلط عليهم كلبا من كلابك يسومهم سوء العذاب يا رب العالمين. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kita berikut insyaallah doa-doa ini insyaallah. Bismillah. لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور. لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور. لا إله إلا الله عدد الأيام والشهور. لا إله إلا الله عدد الأيام والشهور. لا إله إلا الله عدد أمواج البحور. لا إله إلا الله عدد أمواج البحور. لا إله إلا الله عدد أضعاف الوجود. لا إله إلا الله عدد أضعاف الوجود. لا إله إلا الله عدد القطر والمطر. لا إله إلا الله عدد القطر والمطر. لا إله إلا الله عدد أوراق الشجر. لا إله إلا الله عدد أوراق الشجر. لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر. لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر. لا إله إلا الله عدد الرمل والحجر. لا إله إلا الله عدد الرمل والحجر. لا إله إلا الله عدد الزهر والثمر. لا إله إلا الله عدد الزهر والثمر. لا إله إلا الله عدد أنفاس البشر. لا إله إلا الله عدد أنفاس البشر. لا إله إلا الله عدد لمح العيون. لا إله إلا الله عدد لمح العيون. لا إله إلا الله عدد ما كان وما يكون. لا إله إلا الله عدد ما كان وما يكون. لا إله إلا الله تعالى عما يشركون. لا إله إلا الله تعالى عما يشركون. لا إله إلا الله خير مما يجمعون. لا إله إلا الله خير مما يجمعون. لا إله إلا الله بالليل إذا عسعس. لا إله إلا الله في الليل إذا عسعس. لا إله إلا الله بالصبح إذا تنفس. لا إله إلا الله في الصبح إذا تنفس. لا إله إلا الله عدد الرياح في البراري والصخور. لا إله إلا الله عدد الرياح في البراري والصخور. لا إله إلا الله من يومنا هذا إلى يوم ينفخ بالصور. لا إله إلا الله من يومنا هذا إلى يوم ينفخ. لا إله إلا الله عدد
خلقه أجمعين لا إله إلا الله عدد خلقه أجمعين لا إله إلا الله من يومنا هذا إلى يوم الدين لا إله إلا الله من يومنا هذا إلى يوم الدين Bismillahirrahmanirrahim. Jazakallah khair kepada Sayyidil Dr. Habib Mustafa Al-Hada atas pencerahannya sebentar tadi, bagi melahirkan rasa cinta kita kepada Nabi Junjungan Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita bersalawat ke atas Nabi Junjungan Besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashraqal badru alaina fahtafat minhul buduru mithla huznika ma ra'ayna fattu ya wajah suduri. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad, ya arusal khalfiqaini, Ya Mu'ayyad, Ya Mumajjad, Ya Imam al-Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini, hawbuka safil mubarrad, wirduna yawman nusyuri. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, alimus sirri wa akhfa, mustajibud da'awati, rabbir irhamna jami'a bi jami'is salihati. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Wassalatullah ala Ahmad, adda tariris suduri, Ahmadul Hadi Muhammad, sahibul wajhil muniri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallim wa sallim wa barik alaihi.